Wih, cep cep cep. Ini ngapain? Ini kalau orang sangat berbahaya loh. Berdiri di tengah jalan seperti ini kan. Kalau bukan orang, berarti halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi, ada saya di sini Cak Lonjong, salam lonjong. Hea, hea, hea. Oke, bagaimana kabar kawan-kawan semua? Semoga selalu dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya robbal alamin, Iya, seperti biasa, ketika di malam Jumat seperti ini, saya akan selalu membahas atau mereaction video-video seputar horor ya. Dan kemarin ramai sekali kawan-kawan yang meminta saya untuk membahas atau mereaction salah satu video horor dari top 5 Malaysia, Request tersebut ya berasal dari kawan-kawan Malaysia seperti ini, dan ini, Oke, seperti yang kita lihat di sini ya. 5 jalan paling berhantu di Malaysia yang harus Anda tahu. Saya juga ingin tahu seperti apa videonya. Dan video ini saya kutip dari top 5 Malaysia. Oke, terkini 2021 ya. Oke, sepertinya kalau tak silap top 5 Malaysia pernah membahas juga jalan paling berhantu di Malaysia. Tapi ini yang paling update ya, mungkin terkini 2021. Oke, kita akan tengok sama-sama ya seperti apa videonya. Dan seperti biasanya buat kawan-kawan yang belum sholat, saya hanya sekedar mengingatkan, jangan lupa sholat dulu, Check this out. Sesiapa yang melalui jalan yang seram dan berpuaka mestilah berhati-hati kerana akan ada makhluk yang mengganggu sekiranya tidak cukup ilmu di dada. Malaysia terdapat banyak jalan mistik yang perlu diambil tahu agar terhindar dari kejadian-kejadian yang tidak diingini. Di sini terdapat 5 jalan paling keras di Malaysia. Paling keras. Oke. Nombor 5, jalan ke Genting Highland. Oke, Genting Highland sudah terkenal dengan pelbagai kisah mistik dan kejadian-kejadian aneh di hotel-hotel sekitar kawasan ini. Betul. Dan sering dikaitkan dengan banyak kejadian bunuh diri bagi orang yang kalah judi. Selain hotel-hotel berhantu, dikatakan jalan menuju ke sini juga mencatatkan banyak kemalangan maut dengan kisah mistiknya. Seramai 37 disahkan maut dalam kemalangan di kilometer 3 Lebuhraya Karak menghala Kuala Lumpur kira-kira jam 3 petang. 24 daripada manusia korban dipercayai lelaki dan 13 lagi perempuan. Terdapat seorang pengguna Twitter bernama Brian telah berkongsi pengalaman menakutkan ketika perjalanannya ke Genting Highland. Menurutnya, yang mempunyai kelebihan untuk melihat perkara gaib, beliau telah ternampak kelibat seorang perempuan tua yang memakai baju kurung bercorak bunga berwarna biru bersama keluarganya. Kelibat itu berada dalam keadaan berdarah di bahagian kepala dan terkoyak kulitnya, manakala anak-anaknya pula berlari-lari di tengah jalan. Oh, ini. Selain itu, terdapat kisah benar daripada Syamil, iaitu salah seorang peserta Akademi Fantasia yang mengalami pengalaman seram ketika melalui kawasan perkuburan di sini. Kita semua orang kalau nak pergi ke Genting akan lalu ke tapak perkuburan owner Genting sendiri, Lim Gotong. Kalau korang dua nak tahu, sinilah kubur owner Genting Highland ni. Ni nama tempat ni Koh Tong Memorial Park. Koh Tong Memorial Park. Tian. Semasa dalam perjalanan, kereta mereka menghadapi masalah dan tiba-tiba berhenti tepat di hadapan pintu perkuburan Cina Koh Tong Memorial Park. Koh Tong Memorial Park. And tiba-tiba bam kereta tu berhenti. And kita orang still gelak and terkejut juga. Kenapa tiba-tiba kereta you ada problem ke? Tanya kawan. Menurut Syamil, ketika mereka berhenti di situ dan waktu sudah menghampiri senja, setiap kereta yang melalui jalan itu akan memandang ke arah mereka dengan pandangan yang pelik seolah-olah ada sesuatu. Oh gitu. Macam aku tengok. Kau perasan tak? Kereta yang lalu lalang sini tadi, pandang kita pelik. Oh gitu. Jadi seperti ada tatapan mencurigakan gitu loh ya.
Ini kereta kenapa berhenti di sini gitu kan mungkin. Ya Allah, selamatkanlah hambamu ni ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Nah, kalau kawan-kawan sendiri kira-kira ada tak pengalaman yang berhubungan dengan jalanan ke Genting Highland? Nah, mungkin bisa dikongsikan ya. Jujur kalau saya sendiri ya, ketika kereta mogok, apalagi pas tepat di depan pintu kuburan ya, saya lebih baik di dalam kereta saja lah ya. Tunggu amannya aja. Kalau malam-malam ya. Kalau siang ya it's okay lah. Kalau siang mungkin bisa kita tengok ya kondisi engine-nya atau apa yang error ya kan. Kalau malam, waduh, sangat berisiko ya. Kawan-kawan ada tak yang mempunyai pengalaman di jalanan ke Genting Highland ya? Mungkin bisa kongsi di ruang komentar. Oke, next. Nombor 4, Jalan Kulai ke Kota Tinggi. Jalan Kulai. Jalan dari arah Kulai mengikut laluan biasa mengambil masa lebih kurang 44 minit dengan menaiki kereta untuk sampai ke Kota Tinggi. Di sepanjang jalan itu hanya dikelilingi kelapa sawit dan anda pasti akan melalui Taman Perkuburan Nirvana yang dikatakan sangat keras dan telah banyak berlaku gangguan mistik. Kuburan Cina lagi ya. Oh tu. Macam pocong. Apa tu? Ish. Sedih macam pocong tegak. Lemak mericik. Antaranya terdapat rakaman di Facebook oleh AF Afiq di jalan ini pada pukul 1.47 pagi pada tahun 2019. Wih, Pada itu yang rakaman serem. itu ternampak seperti kelibat Cik Ponti di tengah jalan. Apa itu? Wih. Cep. Ini ngapain? Ini kalau orang sangat berbahaya loh. Berdiri di tengah jalan seperti ini kan. Kalau bukan orang berarti di stop rek. Mau minta ini ya, mau minta hantar kelihatannya. Wah. Tuh. Set. Selain itu, Ya, terdapat ya, juga ya. pengalaman YouTuber Faizal Rozi Oh, bahawa Faizal keretanya Rozi. pernah termati enjin lebih 20 kali ketika melalui perkuburan Nirvana sehingga terpaksa dibantu oleh peronda polis. Dan ternyata peronda polis di sini juga sudah biasa dengan peristiwa aneh yang sering berlaku. Seperti mana Faizal Rozi Vlog. kubur Nirvana Kulai ni, setiap kali eksplorasi hampir kiraan 20 kali kereta enjin tu mati, ditutup, sampaikan polis daerah Kota Tinggi escort sampai ke simpang Kota Tinggi tu untuk hantar saya balik lah. Kerana anggota polis tersebut pun tahu apa yang berlaku kat kubur Nirvana ni. Salah satu pengalaman lah. Terdapat juga kisah misteri yang disampaikan oleh individu yang pernah tersinggah di warung tinggal simpang ke Felda Bukit Ramun, di mana ketika itu warung tersebut kelihatan terang dengan cahaya lampu dan terdapat pengunjung yang terdiri dari orang-orang tua berbangsa Jawa. Namun itu hanyalah jelmaan yang sering menghantui jalan Berbangsa Kulai ke Jawa. Kota Tinggi ini. Menarik tadi, Madu Halus. Memang dia kata kat sini adalah kawasan dia. Dia perlukan darah dan perlukan daging hancur untuk makan. Itulah jin-jin yang tidak bertuan, tidak berjaga. Lebih 10 ekor ada di sini. Bahkan sampai-sampai YouTuber seperti Faizal Rozi Vlog ini mengalami engine mati ya, mogok di tengah jalan sampai 20 kali lebih. Akhirnya sampai ditolong oleh kereta peronda polis ya. Men, iya. Kalau seperti itu ya sudah jelas berarti ada yang mengganggu rek ya. Kawan-kawan ada tak? Nah, mungkin bisa share ya, saling kongsi di ruang komentar. Oke, next. 3. Rawang Bypass. Rawang Mayat bypass. berbungkus plastik ditemui di tepi lebuh raya bertingkat Rawang ke Serendah, Selangor. Mayat? Petang tadi, kejadian disedari oleh seorang lelaki yang sedang berjoging melalui lebuh raya berkenaan kira-kira jam 2 petang. Rawang Bypass merupakan laluan alternatif sepanjang 23 km yang menghubungkan Rawang dan Serendah Tempatnya untuk indah ke sih Kuala sebenarnya. Lumpur. Lebuh raya ini telah menelan belanja sebanyak RM630 juta dan dibuka pada November 2017. Wow. Lebuh raya yang kelihatan sangat menakjubkan Iya, ini bagus terdapat pemandangannya. kisah seramnya tersendiri.
Kisah dari seorang pemandu van yang bekerja sebagai penghantar barang. Dia ketika itu dalam perjalanan pulang dari Batang Kali ke Puchong melalui Rawang Bypass pada jam 1 pagi dan memulakan perjalanan dengan beberapa doa dan terus meredah malam yang mendebarkan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Keadaan lebuh raya yang sangat lengang dengan kiri dan kanan hutan gelap gelita. Dia terus memecut van sehingga 100 km per jam. Tiba-tiba kelajuan van menjadi semakin perlahan hingga 60 km per jam. Dalam keadaan panik, dia melihat sebuah kereta memberikan isyarat lampu tinggi dari belakang. Disebabkan terlalu silau, dia pun mengubah sedikit cermin pandang belakang. Alangkah terkejutnya dia apabila terlihat ada makhluk sedang duduk bersila sambil memangku anak kecil di bahagian belakang van. Badannya mula meremang ketakutan. Namun nasibnya baik ketika itu dan dia terselamat dari apa-apa musibah. Itulah antara kisah seram di Rawang Bypass. Iya. Nasib baik ya, tak sampai memakan korban nyawa ya. Gila, yang kayak gitu berbahaya loh ya. Ini yang salah satu yang paling saya takutkan itu ketika malam-malam ya, kita berkendara sendiri dalam mobil ya atau dalam kereta. Malam-malam sendirian ya, suasana kanan kiri adalah hutan. Nah ini suasana sepi, malam hari kita sendirian ya, tak ada teman. Ini sangat horor saya rasa ya. Saya pernah mengalami tetapi untungnya tidak terjadi apa-apa. Nah kalau kawan-kawan sering tak berkendara sendiri di tengah malam hari? Langsung saja ya tulis pengalamannya di ruang komentar bawah. Oke, next. Nombor 2, Jalan Bukit Putus. Bukit Putus. Dahulu, jalan lama Bukit Putus ini amat terkenal sebagai jalan utama yang menghubungkan antara Kuala Pilah dengan Seremban termasuk menuju ke pantai timur. Jalan Bukit Putus memiliki 32 selekoh tajam, gaung yang dalam dan dikelilingi hutan tebal. Jalan ini juga pernah menjadi saksi sejarah rakyat Negeri Sembilan iaitu pertempuran Yam Tuan Antah dengan tentera Inggeris pada 25 November 1875. Sehingga kini semestinya jalan yang dikatakan keras ini banyak menyimpan kisah mistik terutamanya pada waktu malam. Antara kejadian aneh dan menyeramkan yang dialami oleh pengguna jalan adalah terdengar suara ketawa mengilai dan kereta berasa berat seperti mendaki bukit. Selain itu, terdapat perkongsian daripada Masitah Idris yang memandu di kawasan ini pada pukul 1 pagi ketika pulang dari kerja. Beliau terserempak dengan sekumpulan lelaki sedang mengusung keranda dan membawa obor. Dan di satu selekoh yang terdapat tunggul pokok besar di mana lelaki tidak berkepala selalu mengilai dan menjerit di situ. Selain itu, terdapat juga kisah seram seperti bantal peluk bergolek mengejar kenderaan, berbola api berterbangan di sekitar jalan, gerai misteri yang berniaga di tengah malam dan cerita terdapat seorang lelaki dan perempuan melapah daging monyet di selekoh yang terdapat juraian air bukit. Kalau nak cari saya, carilah di selekoh ketiga. Kalau nak cari saya, carilah di selekoh ketiga. Itulah antara ayat seram yang sering digunakan oleh jelmaan yang menghantui laluan ini. Sejak laluan baru dibuka pada tahun 2009, Jalan Bukit Putus telah jarang digunakan. Jalan ini kebiasaannya digunakan untuk aktiviti riadah seperti berjoging dan berbasikal sehingga hari ini. Jadi sangat jarang digunakan ya untuk yang sekarang. Oke, next. Ngecat rumah mertua yang banyak maunya, pakai Nippon Paint, cat eksterior, cat genteng, cat pagar, cat interior dan cat anti noda. Di mana-mana pakai Nippon Paint. Nombor 1, Jalan Karak. Nah, sejak pembukaan Lebuh Raya Karak sepanjang 60 km ini pada tahun 1977 yang menghubungkan Kuala Lumpur dengan Bandar Karak di Pahang, ia telah banyak menyimpan pelbagai kisah misteri. Antara kemalangan ngeri yang berlaku adalah pada tahun 1990 yang telah meragut 15 nyawa. Kisah yang paling terkenal di sini adalah kisah hantu Volkswagen kuning yang wujud sejak tahun 1956. Selain itu, ada juga teori bahawa terdapat kelawar sebesar manusia
manusia sekitar 1984 di perkarangan Lebuh Raya Karak. Ini kerana terdapat satu tragedi ngeri terhadap sebuah keluarga berbangsa Cina. Dipercayai si suami mati tanpa kepala dan dadanya terbelah dan terkopak. Isi badan telah dirobek kerana dimakan. Yang menghairankan ialah tiada setitik darah pun yang tinggal. Ianya seperti telah disedot hingga tiada meninggalkan apa-apa kesan darah. Kes ini disiasat dan gambar mayat tak berkepala ada dalam fail simpanan polis. Kes ini di bawah akta X-File iaitu Unsolved Mystery. Menurut beberapa sumber, terdapat kelawar yang dikenali sebagai Giant Crown Flying Fox. Kelawar jenis ini pernah ditemui di Filipina dan dikatakan wujud di sekitar negara-negara di Asia. Selain itu, terdapat YouTuber Fahan Jamal yang membuat video melalui jalan ini. Pada rakamannya, terdapat penampakan berwarna putih di tepi jalan. Video ini mendapat perhatian ramai dan meraih lebih 2.1 juta tontonan. Apa itu, Rak? Pasangan muda ni dia bawa seorang anak, cik, dan waktu ketika kejadian itu tiba-tiba kereta beliau telah rosak di tengah jalan. Benda apa ni? Melalui segala cerita dan pengalaman orang yang telah mengalami peristiwa aneh di sini, ia sudah cukup untuk meremangkan bulu roma. Itulah antara kisah dan teori di Jalan Karak, iaitu jalan paling berpuaka di Malaysia. Iya, kalau Karak ini memang sangat terkenal, Rak, ya. Saya sudah tahu cerita Jalan Lebuh Raya Karak ini sudah ada 1 atau 2 tahun yang lalu lah. Memang saya tahu sekali ya. Menurut cerita yang beredar, menurut rumor yang beredar memang sangat seram sekali, Rek, ya. So, menurut kawan-kawan sendiri, dari nomor 1 sampai nomor 5, yang mana nih yang paling berhantu? Dan kira-kira di antara kelima jalan tersebut, apakah kawan-kawan mempunyai pengalaman ketika melewati salah satu jalan yang tadi sudah disebutkan oleh admin dari top 5 Malaysia ya? Bisa tulis langsung pengalaman kawan-kawan di ruang komentar bawah, ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video saya kali ini, Rek, ya. Saya minta maaf bila ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Tetapi dari 1 sampai 5 terus terang menakutkan semuanya ya, terutama tadi seperti ada orang ya di stop, intinya mau minta hantar, itu yang agak mengerikan ya. 1, takutnya itu adalah hantu. Yang kedua, yang saya takutkan itu kalau semisal itu adalah orang yang berbuat jahat ya kan, meminta kita berhenti, tiba-tiba gerombolan atau kawan-kawannya bersembunyi di balik pohon atau pokok. Wah, bisa gawat ya. Cukup sudah, Rek, untuk video saya kali ini ya. Sekali lagi saya minta maaf, dan seperti biasanya jangan lupa subscribe dan follow Instagram saya, Rek. Akhirnya saya Cak Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, Rek.